Oh ni boleh se. Boleh se. Okey ni isi dia jahat ngak. Weh, sedap eh. Tigang banyak sini. Sini toko-toko ni tigang belaka. Banyak sobat. Tapi nak ambil tu barang dia dak bawa ni siput pun ada. Siput. Ni siput. Tigang ni tajam ni. Oh ni boleh se. Okey ni isi dia sangat. Weh, sedap eh. Okey. Banyak deh. Boleh kok. Masuk. Tak nak mandi. Dalam. Tengok gapo dia. Oh. Kepah. Banyak sobat. Ni. Tu dia sahabat. Yeah. Oh, cuaca gelap sobat. TikToker. Wow. Kepah ni salah satu spesies yang terkenal di Wetlands. So ni akan menjadi tarikan best. Malam ni kita bakar. Merah makan. Sekejap tengok aja tak jadi. Jatuh ke depan. Apa ni ber? Telur. Telur dia. Tak. Apa? Soya. Satu.